Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pendengar kisah seram dan misteri ini di sini saya akan menguasikan pengalaman kisah seram yang benar Hamdan bukan nama sebenar katanya dia pernah diganggu oleh hantu pelita. kejadian ini berlaku sekitar tahun 90an di Berapahang begini kisah seram beliau. Handan ketika itu berumur dalam lingkungan 18 tahun. Dia selalu membantu ayahnya pergi menoreh getah ke kebun getah milik atuknya. Dapat juga dia duit sambil boleh membantu meringankan pendapatan seharian keluarga. Pada kejadian yang seram itu, Handa pergi seorang diri ke ketuk, kebun getah milik atuknya kerana ayah, ayahnya tidak sihat. Dia selalu pergi menoreh getah ke kebun jam lebih kurang pukul 2 pagi. Pada pagi itu, bulan begitu sangat cerah. Salahkan anjing kedengaran sayuk-sayuk kedengaran dari arah kebun berdekatan dengan kebun getah milik Atuk Hamdan. Hamdan ketika itu menaiki basikal tua milik Atuknya. Sambil itu dia menghisap rokok daun. Sedap dan segar rasanya kata Hamdan di dalam hati. Tetapi sekarang rokok tidak boleh dijual. Semua kena kantuk di 7-11. The 7E Semua rokok dijual sudah dikatu Setelah sampainya Handan di kebun getah milik atuknya Handan terus menongkatkan basikal tuanya Lalu membuka lampu picit di kepalanya Sambil itu Dia menghalakan lampu suluh Kepalanya ke pokok-pokok getah milik atuknya banyak juga pokok-pokok getah yang hendak ditorehnya nanti. Minta-minta jauhkanlah dari serangan binatang yang berbisa yang memudaratkan aku. Kata Handan ngomel seorang diri. Handan pun mengambil pisau torehnya dan berjalan dengan berhati-hati mengikuti laluan. Yang dia biasa terokai mengenai denai-denai sungai dan denai-denai. Setelah sampai di salah satu pokok getah milik atuknya Hamdan lantas mengambil pot dan mangkuk getah yang bertakung dengan air lalu membuangkan air itu ke bawah Setelah itu dia letakkannya semula pot itu kedudukan asal di pokok getah itu Hamdan lantas menoreh pokok getah itu Oh ya Hamdan ketika itu telah siap setegak dengan serangan nyamuk Dia pun telah menyalakan ubat lingkaran nyamuk di belakang badannya Bentuknya seperti beg kecil tetapi besi yang diikat pada badan Hamdan Asap nyamuk mengikuti peratkan badan Hamdan Nyamuk pun jika ada dia akan mati terkena asap ubat nyamuk itu Ketika Handa leka menoreh pokok-pokok getah milik atuknya, tiba-tiba sahaja dari jauhan Handa tersampak agak sama samar lampu tiben atau lampu pelita dan ternampak kelibat seorang sedang menoreh getah. Jelas kedengaran agak bunyi torehan dari orang itu. Sedang menoreh getah pokok. Pokok getah. Bunyi susu getah yang menitik itu juga jelas kedengaran juga. Ini tak boleh jadi ni. Siapa pula yang menoreh pokok getah tu aku ini? Memang mak pet lah ni. Kata Hamdan di dalam hatinya. Hamdan, Hamdan lantas mengetuk-ngetuk cawan. Mung susu dia dekat pokok. Kelibat itu pun sama meniru perbuatan Hamdan. Mengetuk mung di pokok. Hamdan terus terus nempek sambil berkata, Woi! Siapakah kau pencuri ke? Baik kau berambus sekarang. Kelibat itu tidak menghiraukan had, teriakan Hamdan. Dia dengan tenang saja menoreh pokok getah milik Hamdan seperti tiada apa-apa berlaku. Hamdan berada dirinya tercabar. Dia terus berlari ke arah kelibat itu sambil menghayunkan pisau torehnya yang dipegangnya. Sesampainya dia di pokok getah terlibat kejadian itu berdiri secara tiba-tiba saja. Kelibat seorang itu hilang ini membuat kehamilan terkejut melihat hal yang tidak sangka-sangkanya itu. Handan dengan liar membahati sekeliling kebun pokok getah itu. Tiba-tiba dia sembak kelipat itu berada di pokok yang dia baru saja mendaik tadi. Handan berasa sangat geram. Bagaimana pula orang itu dengan cepat boleh pergi ke getah pokok lain di tempat dia mendoreh tadi? Hamdan pun menepit menempit ke arah kelibat itu tersebut. Tetapi reaksi dari orang itu, orang itu menoreh lagi pokok getah milik Atuk Hamdan. Hamdan pun melihat pokok getah yang itu beres tadi oleh orang itu. Tetapi tiada torehan pun di pokok getah itu. Cawan pun tak berisi getah. Pelik ni kata Hamdan di dalam hatinya. Peluh jantan berjatuhan di luar dahinya. Hamdan menoreh semula ke tempat kelibat orang itu. Tetapi kelibat itu sudah tiba-tiba pula Hamdan tersempat dengan cahaya api pelita di atas salah satu pokok getah. Bunyi torhan pokok getah menoreh tadi jelas kedengaran. Tiba-tiba sahaja Hamdan terdengar satu terakan menjerit kepadanya. Woi! kata suara itu Hamdan dengar satu suara gurau menjerkah ke arahnya dari atas salah satu pohon pokok getah itu, Hamdan segera menengok ke atas dan apa dilihat oleh Hamdan amat menakutkan dan tidak akan dilupakan sepanjang hidupnya Hamdan melihat akan penampakan kelibat warna hitam bermata merah padanya secara melintang Perbarik sedang men, menyenggelkan biji matanya ke arah Hamdan Hamdan apalagi terus berlari-lari semahu-mahunya dan terus membawa basikal pulang ke, ke rumah beliau Sesampainya Hamdan di rumah dengan keadaan menggigil seluruh tubuh badan Dia pun memberi salam untuk masuk ke rumah belum sempat ibunya membuka pintu, Handan telah ditemui pesan oleh ibunya di depan depan di depan anjung rumahnya. Pada keesokan harinya, setelah tersedar dari pensan, Handan menceritakan kejadian kisah seram itu kepada ibu dan ayahnya. Kata ayahnya Hamdan, yang menakutkan dia itu adalah hantu pelita, kata ayahnya. Hantu itu memang sudah lama ada di situ... Setiap kali ayah keluar pergi dari ketah ke kebun... Ayah Hamdan jangan ditegur... Nanti tegurnya itu akan balik oleh... Membuat kata kita demam... Terkejut juga Hamdan mendengarnya... Dari mulut ayahnya... Mulai dari hari itu, Hana tidak berani keluar seorang diri untuk menoreh pokok getah Dia akan keluar menoreh jika ditemani oleh ayah beliau Sekedar sahaja pengalaman kisah benar seram dialami oleh Hamdan Hamdan bukanlah nama sebenar Kepada para pembaca kisah pendengar Akan lagi kisah-kisah pengalaman seram dan misteri akan saya ceritakan pada semasa ke semasa Jangan lupa ikuti kisah seram misteri saya di YouTube. Okay, bye-bye.